kita punya tempat dia lari tu kan? The wheel. Kalau music box kan? Yang tepi tu music box. Oh, this is a music box, huh? Saya dah pernah tengok dalam music box. Dia macam benda tu pusingkan je, dia ada macam bintik-bintik tu kan? Kalau pusing ni, dia ada bunyi. Buat meal lah. Ayuh, can you think of that? Jadi benda ni kalau dia berpusing dia macam ada benda. Saya nak buat ke atas tapi macam soalan lagi tak pula boleh juga lah. Boleh juga. Sini lah, sini. Jadi dia macam pusing. Pusing macam ni. So it's a flexible rotating shark. Okay. Pusing yang benda adalah dalam ni yang music box punya benda macam silinder tu. Yang dia pusing ada keluar bunyi lah. Itu macam bunyi dia ikut ada cendok tu. Dia ada melody dia. So kalau hamster tu main, kalau dia cepat then melody cepat lah. Kalau slow, melody slow. Ikut mood dia. Okay. Itulah. Okay, any soalan? Give soalan please. Okay, ini untuk satu hamster ke dua hamster? Berapa boleh? Macam ni ada, ni boleh buka tak yang bulatan ni untuk nak sambung-sambung cage. Kan sekarang dah ada kan? Yang untuk sambung-sambung. Dia boleh sambung-sambung lah. Macam kalau contoh nak letak cage lain, ada benda cas silinder tu kat kedai dah ada dah. Ada. Boleh sambung-sambung. Dia boleh sambung. Boleh dimain-main. Okay. Got question. Okay. Got how? How does the hamster breathe? How does the hamster breathe? The hamster is here. Not here. This is the music box. Hamster is in here like a normal hamster cage thingy. Yeah. Asha, got question?